Hampa tengok. Hari tu lembu masuk dalam rumah. Okey, kali ni kerbau. Habis tak tahulah habis bila binatang jenis apa lah ni. Aduh, main keluar ni. Amboi. Jom main. Habis pun tak faham lah. Hey. Ada orang tanya macam mana habis bila binatang jenis habis aku tak tahulah. Tengok ni dah. Dah. Amboi ni. Takkan nak beranak dalam rumah? Nak beranak dalam rumah? Eh? Amboi ni. Ha. Melawak apa? Hehehe. Ayolah, geng. Okay, ni tempat. Ni, dia main hitam apa ni? Okay, dah. Masuk ni. Masuk belakang tu. Habis lepas dia sebab dia bunting kan. Bagi dia beranak kat luar. Boy ni. Tampak sikit.